Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Memang pas tak habis-habis mahu memancing AMNO untuk menjadikan AMNO jalan mereka untuk kembali ke puncak kerajaan. Ada netizen kata AMNO kena berhati-hati. Silap-silap hari bulan pas sekadar mahu menjadikan AMNO sebagai Uh, batu loncatan bagi mereka Untuk menjadi kerajaan semula Mungkin silap-silap sikit Kelicikan PAS Hanya membawa kepada kerugian Parti uh, UMNO Namun demikian Menurut Hadi Awang PAS tetap berusaha untuk Tarik sokongan pemimpin UMNO Yang bukan Zahid Wah. Maka dengan itu Ada pengulas politik penganalisis politik kata memang tepat dan benarlah seperti yang dikata oleh penganalisis politik bahawa AMNO sebenarnya diselamatkan oleh Zahid Hamidi. Kalau bukan Zahid, AMNO dah mungkin dah lama berkubur, tak akan bangkit dan tak pernah dikenal lagi di Malaysia. Zahidlah yang bermati-matian tetap berdiri teguh bersama dengan AMNO Meskipun UMNO kehilangan berpuluh-puluh ahli parlimen dan Dewan Undangan Negerinya dengan sikap mereka lompat parti selepas kekalahan Barisan Nasional UMNO dalam pilihan raya lalu. Namun demikian, seperti yang dikata oleh Hadi Awang dan PAS, mereka bukan orang yang suka Zahid Hamidi. Tetapi ada penganalisis kata, selagi Zahid berkuasa, UMNO tidak akan pernah dapat disentuh dan diganggu-gugat oleh PAS. Ada juga netizen kata dia rang, mereka berharap supaya pemimpin-pemimpin UMNO cepat sedar. Jangan lagi termakan dengan rayu pujuk daripada PAS. Kerana Zahid pernah kata, cukuplah sekali dipatuk oleh ular di lubang yang sama. Jangan sampai dipatuk oleh ular Ular yang sama dan di lubang yang sama Namun demikian hari ini PAS menegaskan Mereka tetap meneruskan usaha untuk menarik sokongan pemimpin AMNO Dalam usaha menghidupkan mufakat nasional MN Presidennya Abdul Hadi Awang mengakui pihaknya masih terbuka untuk menerima AMNO bagaimanapun jelasnya ia melibatkan sebahagian pemimpin sebaliknya bukan tim atau presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi. Adakah um, Hadi Awang, presiden PAS ini sudah lupa bahawa undang-undang di Malaysia sekarang sudah ada undang-undang anti lompat parti dan yang lebih menarik lagi sokongan melalui SD atau surat akuan bersumpah sudah tidak guna pakai lagi. Jadi bagaimana pula Hadi Awang boleh mendapatkan sokongan daripada AMNO tanpa melalui Zahid Hamidi? Itu yang benar-benar membingungkan ramai orang. Sedangkan untuk mendapatkan sokongan daripada AMNO mestilah secara en bloc iaitu melalui presidennya kalau hanya sendiri-sendiri Itu akan menyebabkan aktifnya anti lompat parti Dan tentunya ahli-ahli dalam parti itu yang ikut menandatangani SD atau membelakangi uh, Presiden AMNO akan terkena lompat parti dan dipaksa terpaksa membayar bon denda penalty 100 juta ringgit. Siapalah orang gila nak bayar 100 juta ringgit tu gara-gara nak lompat saja kan? Tidak relevan sama sekali. Bagaimanapun jelas hadi lagi ia melibatkan sebahagian pemimpin sebaliknya bukan tim Zahid Hamidi. Ya, terbuka terima AMNO kata Hadi. Kita nak tarik pemimpin-pemimpin Melayu Bumiputra termasuk bukan Islam yang tak ekstrem. Katanya pada sidang media selepas merasmikan Muktamar PAS ke-70 di Kerdau Temerloh hari ini. Ahli Parlimen Marang itu turut menjelaskan, perbincangan asal mengenai MN yang berjaya mengambil alih pentadbiran Putrajaya ketika langkah syaratun sebelum ini. Usaha itu katanya memberi kejayaan dan kesan walaupun kerajaan yang dibentuk Perikatan Nasional PN hanya bertahan selama 33 bulan. Yang asal kita bincang ialah penyatuan orang Melayu Islam dan Bumi Putra melibatkan pemimpin AMNU bukan Tim Zahid Hamidi. Dia tidak terlibat. Yang kita bersetuju mengumpulkan ahli-ahli parlimen Melayu Islam Bumi Putra untuk ambil alih kerajaan bersama dengan bersatu dan kita berjaya ambil alih kata beliau. Itu dulu Ha, netizen kata itu dulu ketika belum ada akta anti lompat parti. Sekarang ini sudah ada akta lompat parti. Hadi pas nak buat apa lagi? Itu hanya buang masa. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pengakuan GISB ini betul-betul menggemparkan seluruh rakyat Malaysia bahkan paling menggemparkan umat Islam yang ada di Malaysia GISB mengaku ada kes liwat tapi dakwa cuma 1 2 kes ada netizen kata 1 2 kes ke 1 kes ke itu tetap kesalahan juga kenapa tidak dibuat laporan segera oleh pihak yang mengetahui berlakunya kes liwat ini takkanlah nak tunggu sampai 100 kes sampai 1000 kes atau sehingga berlaku parahnya enggak ada yang mati meninggal dunia baru dibuat laporan ada yang kata sudah kedapatan barulah mengaku ada satu dua kes janganlah sampai begitu sepatutnya sebelum menjadi parah Sebelum nasi menjadi bubur Lebih baik buat uh, laporan segera Ini tidak kata netizen Sudah diserbu polis Sudah ada pendedahan Sudah ada tangkapan Baru tiba-tiba buat pengakuan pula Ini pengakuan terus GISB Ada kes lewat tapi dakwa cuma 1-2 kes Global Equan Services and Businesses Ber uh, Berhad Holdings GISBH mengaku ada berlaku kes liwat dalam kalangan kanak-kanak yang menghuni rumah amal mereka namun mendakwa ia hanyalah satu dua kes nampaknya perkara ini memang diketahui oleh GISBH Pengerusi eksekutif dan ketua pegawai eksekutifnya Nasiruddin Muhammad Ali meluahkan rasa kesal. Mendakwa tiada rundingan dilakukan dengan pihaknya sebelum membawa keluar ke semua kanak-kanak itu. Apalagi rundingan yang perlu dibuat dilakukan kata netizen. Kata Nasiruddin lagi adalah tidak wajar apabila satu dua kes liwat yang berlaku tetapi dirangkumkan seolah-olah seluruh penghuni diajar meliwat Ada penganalisis politik dan juga pengulas politik Pengulas isu semata, semasa marah dengan hujah pengarah eksekutif dan ketua pegawai eksekutif ini Yaitu Nasiruddin Kata mereka satu atau dua kes, seribu kes sama saja kesnya tetap kes lewat. Ini lagi melibatkan kanak-kanak di bawah umur kata mereka. Mereka juga mempersoal mengapa tiada perbincangan. Maaf saya, beliau Nasiruddin juga mempersoal mengapa tiada perbincangan dilakukan dengan pihak GISBH dan nasihat-nasihat yang sepatutnya disampaikan kepada mereka. Ini tangkap sekali 400 lebih anak-anak tak tahu cerita. Kemudian dituduh lewat. Memang lewat tu ada, tapi satu dua kes. Kenapa dirangkumkan semua hasilnya? Kata beliau. Kemudian kata memperdagangkan manusia, eksploitasi anak-anak. Benda-benda ni berlaku begitu pantas, langsung tiada rundingan, peliklah. Katanya dalam satu video penjelasan di laman rasmi GISBH pagi ini. Beliau juga meminta pihak polis menunjukkan bukti salah laku di primis rumah amal GISBH jika benar mereka melakukan kesalahan. Ini termasuklah dakwaan penyediaan air berkat menggunakan bulu kaki yang berlaku sejak 30 tahun lalu. Beliau berkata ia tuduhan yang tidak berasas dan amat jijik. Memang betul. Perkara itu kalau benar-benar berlaku memang jijik. Saya kesal kata beliau dengan benda-benda macam ini sebab sangat jijik. Cerita ni tak berasas katanya. Bukti tak ada, tunjukkan bukti. Sepanjang 30 tahun GISBH kalau ada menyalahi undang-undang tunjuklah bukti katanya lagi. Ketua Polis Negara berkata pihaknya berjaya menyelamatkan 402 kanak-kanak. Namun Nasiruddin menggunakan istilah kanak-kanak itu telah ditangkap. Pengerusi eksekutif JISBH itu berkata lagi, pihaknya kini sedang mendapatkan nasihat undang-undang dari peguam dan akan mengambil tindakan seterusnya dalam masa terdekat. Kami sedang mendapatkan peguam. Esok peguam akan mula bertindak mengikut undang-undang. Saya sangat kesal tuduhan guna akaun palsu. Saya dengar macam-macam katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini paling panas. Hadi Awang Nafi. Dakwaan PAS ada kaitan dengan GISBH. Wow, ini memang paling panas dan perlu kita ketahui sepenuhnya. Kenapa tiba-tiba PAS ada kaitan atau dikaitkan dengan GISBH? walaupun telah dinafikan oleh Hadi Awang. Presiden PAS menafikan laporan media antarabangsa yang mendakwa parti itu ada kaitan dengan Global Equal Services and Businesses Holdings GISBH. Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, Syarikat yang didakwa mengeksploitasi kanak-kanak sebagai pekerja itu tidak mempunyai hubungan secara langsung dengan partinya. GISB tidak ada hubungan secara langsung dengan kita. Walaupun pihak media antarabangsa mengaitkannya, itu satu berita yang tidak betul, yang salah, kata Tan Sri Abdul Hadi Awang. Ada netizen kata kalau betul siaran media antarabangsa yang mengaitkan PAS dengan GISB itu 100% salah dan fitnah. Apa kata PAS atau Hadi Awang buat tuntutan saman terhadap media antarabangsa ini. Jangan biarkan media antarabangsa ini memalukan parti PAS parti yang kononnya stabil, prihatin dan suci itu. Jangan biarkan dinodai pula dengan kotoran fitnah. Jadi, apa kata kalau Hadi Awang pas cepat-cepat ambil tindakan saman media antarabangsa itu. Ada netizen kata kalau tak berani saman, nanti orang akan salah faham dan mungkin akan uh, ada anggapan bahawa memang ada kaitan. Saudara-saudara sekalian, pepatah Melayu kata berani kerana benar, takut kerana salah. Kalau memang benar, apalagi pergilah saman media antarabangsa itu. Tiada ada dan bukan ahli kita terlibat, kata Hadi Awang. Tidak ada kaitan dengan kita, kata Hadi Awang lagi. Itu perlu kepada siasatan polis katanya dalam sidang media. Selepas merasmikan Muktamar PAS ke-70 di Kompleks Al-Makmur hari ini, ahli parlimen Marang memberitahu PAS akan sentiasa mengawal institusi mereka agar kejadian serupa tidak berlaku. Dalam PAS insya-Allah kita terkawal, kita adalah lajnah jawatan kuasa untuk mengawal pentadbiran kita sendiri dengan pihak lain, kita tiada hubungan, katanya. Terdahulu, siasatan polis di Raja Malaysia PDRM mendapati 13 penghuni rumah kebajikan yang bernaung di bawah syarikat GISBH dipercayai telah menjadi mangsa liwat. Serbuan mendedahkan berlaku beberapa kesalahan pengabaian serta penganiayaan terhadap kanak-kanak dan remaja yang juga penghuni di rumah amal itu. Sementara itu, pagi ini GISBH mengaku ada berlaku kes lewat dalam kalangan kanak-kanak yang menghuni rumah amal mereka. Namun bendakwa ia hanyalah satu dua kes. Pengurusi eksekutif dan ketua pegawai eksekutif GISBH Nasiruddin Muhammad Ali meluahkan rasa kesal mendakwa tiada rundingan dilakukan dengannya dengan pihaknya sebelum membawa keluar ke semua kanak-kanak itu. Pihaknya juga menafikan segala tumahan karut mengenai air berkat dan penganiayaan kanak-kanak. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda.